ataupun nak minta pandangan dari sudut research methodology dan biostatistik, saya alu-alukan. Dan saya yakin antara peserta hari ini mungkin pernah jumpa saya lah ya, kalau pernah datang ke UPM ni atau mana-mana program ya, pernah berjumpa dengan saya. Dan aktiviti ni sama juga macam aktiviti saya dalam bilik kuliah. Biasanya saya akan suggest ya, sebab satu kelemahan saya ni kalau saya bercakap tu agak pantas ya. Dan kadang-kadang saya rasa saya ingat semua orang faham ya, tapi sebab saya cakap laju sangat tu mungkin ada yang perlu diulang. Jadi kalau misalnya kata ada keadaan-keadaan yang memerlukan saya mengulang ya fakta-fakta tertentu, saya mintalah tuan-tuan ya, puan-puan, saudara-saudari semua dapat hentikan saya dan insya-Allah saya cuba leraikanlah kekusutan ataupun soalan-soalan semua ya. Boleh, you all boleh dapat slide saya lepas ni. InsyaAllah saudara Fitri akan kongsikan ya. Okey, seterusnya. Baik. Okey, seterusnya saya punya slide saya ni lebih kepada ada bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu. Saya tanya saudara Fitri nak present dalam bahasa apa? Bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Jadi saya minta izin lah ya. Kalau yang mudah saya explain dalam bahasa Inggeris, saya cakap dalam bahasa Inggeris. Kalau tak, most of the time saya akan cakap dalam bahasa Melayu. Saya pun lebih suka cakap bahasa Melayu sebenarnya. Alright, okay, seterusnya, slide saya seterusnya. Okay, usually we are given an opportunity to write in two main platforms ya. Kita ada dua platform utama sebagai macam anda semua ahli sains lah ya, daripada community science, macam mana kita nak sampaikan pengetahuan kita tu pada masyarakat. So kita ada satu journals lah, journals ni biasanya untuk scientific community ya, maksudnya mereka-mereka yang memang duduk dalam line penyelidikan ataupun akademik. Dan satu lagi ialah platform yang mana kita boleh communicatekan ataupun sampaikan hasrat kita, maklumat yang perlu kita kongsikan tu adalah melalui public media, maksudnya media-media awam ni. Dan ini kita namakan dia sebagai artikel kepakaran lah, sebab dalam media tu kita tak tulis lah macam kita tulis dalam jurnal kan, ada reference, ada literature review dan sebagainya. Tapi ia adalah merupakan artikel ringkas yang mana kita harap melaluinya masyarakat akan mendapat manfaat dan seterusnya mengambil langkah-langkah yang kita syorkan. Okey, seterusnya. Okey, kenapa kita perlu menulis ya? Why do we need to write ya? Biasanya lah ya, resmi untuk menulis ni kalau di universiti ni memang part of key performance indicator, KPI. Memang setiap tahun antara output lah ya yang academician macam saya ni kena buat ialah menulis dalam artikel sama ada untuk journals ataupun untuk media massa. Tapi kadang-kadang dia datang daripada kitanya passion lah. Passionate kita, masuk minat kita untuk berkongsikan tu. Jadi some of us have some insight ya, dia nak share the most updated information, nak share on best practice, nak sharekan on lessons learned ya. So throughout tuan-tuan punya perempuan punya pengalaman ni kadang-kadang kita rasa bagus kalau pengalaman tu kita kongsikan. Tak semua kadang-kadang pengalaman tu pengalaman yang indah-indah ya. Kadang-kadang kita rasa kita nak share perkara yang kita boleh belajar, kesilapan yang dibuat so that akan datang jangan lagi kita mengulang kesilapan yang sama ya. Seterusnya kita menulis juga untuk kita punya self achievement lah ya. Some of you all ni ya, pegawai sains biasanya ada di antara you all yang lanjutkan pelajaran kan ya. Saya kat UPM ni ada juga terima lah ya, sebahagian daripada anda lanjutkan pelajaran kat sini dalam bidang master ataupun PhD. Jadi part of you punya requirement tu sometimes you need to publish ya, apart from thesis punya write up ya. Dan untuk career pathway sebagai tempat ya, macam kalau kita nak tentukan kenaikan pangkat ya. So kadang-kadang bos dekat tempat kerja tu dia tengok orang ni menulis ke tak menulis lah. So mungkin orang yang menulis ni ada publication mungkin dapat lebih merit lah untuk kenaikan pangkat dan sebagainya. Lepas tu penulisan kita ni, kenapa kita nak menulis tu bergantung juga pada target audience kita. Siapa yang kita rasa dapat kita kongsikan penulisan tu ya. Kalau untuk scientific community ni maksudnya kita nak share individu-individu yang juga menjalankan aktiviti perkhidmatan ataupun penyelidikan seperti mana yang kita buat ya. So itu lebih kepada untuk menambahkan pengetahuan ya, improve technology dan juga sometimes we need to have it for a proper technical report
Yeah, like you all, I believe that some of your requirement in the department from time to time, you need to document proper technical report for the annual report ke biannual dan sebagainya. Dan ini memerlukan kemahiran untuk kita menulis. Taklah jadi penulisan tu macam penulisan yang hamba macam maksudnya sekadar nak menulis tapi tak diisi. Contohnya lah macam tu. Tapi memang kita kena buat proper untuk technical report ni. Dan untuk policy maker terutamanya mereka akan meneliti lah penulisan laporan ni. Kadang-kadang bukan dalam bentuk nombor tapi kadang-kadang dalam bentuk report, documented report ni yang akan dimasukkan juga dalam plan ataupun draft pada polisi-polisi yang dicadangkan untuk diubah. Dan akhir sekali kalau kita target kita untuk komuniti, ia lebih menjurus kepada untuk meningkatkan kesedaran lah dan juga amalan. Sebab kita ni dalam bidang kesihatan, majoriti kita dalam bidang kesihatan. So we are looking forwards in order to increase the awareness, and this will subsequently leads to better practice, and therefore dia boleh achieve the best health quality. Dan dalam kesihatan ni kita kadang-kadang ada isu yang perlu diselesaikan secara pantas contoh macam penyelesaian wabak ataupun dalam disaster tertentu kalau kita ingat masa pandemik dulu kita ada keadaan yang disebut double disaster bencana berganda. Dahlah kita terbeban dengan masalah COVID dan dalam masa yang sama di KL masa tu ada kemalangan LRT ke MRT, saya ingat waktu tu kan. Jadi terpaksa handle banyak perkara. Jadi keadaan macam ni sebenarnya memerlukan kita berkomunikasi dengan pantas dan kalau kita boleh tulis boleh menulis ataupun kita sampaikan isu berkenaan kepada masyarakat dengan berkesan. Okay, next. Penulisan ni bergantung pada kita punya niat lah saya lebih melihat kepada keperluan untuk menulis artikel saintifik ni kepada your intention. Biasanya you will be guided ataupun you will be encouraged based on your intention. Kalau intention kita nak memenuhi KPI, so we have to do it. Timeline, hook or by crook kan, at the end of the year kita ada publication. Sometimes kita memang suka-suka je nak share experience, nak share findings. Kadang-kadang ada penulisan tu kita nak blow the whistle kan, nak highlight major issues. Yang nombor 3 ni saya sarankan untuk tidak diberikan keutamaan lah unless kalau memang terpaksa sangat lah Biasanya kalau kita nak highlight major issues ni yang mana kadang-kadang pembuat polisi terlepas pandang, kita tulis dalam bentuk yang lebih berdiplomasi lah supaya tak nampak kita ni sebab sebenarnya kalau berbanding dengan argument, ini pandangan saya lah written dengan verbal tu, biasanya kalau written tu dia sebenarnya lebih kuat dia punya percussion dia banding dengan verbal ni. Verbal ni dia habis masa tu je. Tapi kalau written ni, once you write it, that's it. Memang akan being documented, permanently is there. Jadi memang kena berhati-hatilah kalau kita nak highlight major issues tu, benda-benda yang mungkin mengganggu ketenteraman yang seterusnya saya dah letaklah situ. Dan kan some of us kadang-kadang write for the purpose of profit making lah maksudnya mungkin dia nak cari side income so menulis e-book dan sebagainya. Tapi kalau kepada scientific articles ni biasanya kita tak dapat lah profit making tu unless kalau you tulis buku articles usually will being owned by the publisher. Kita sebagai ni just have name lah kat situ. Okay, seterusnya ni benefit of writings lah so memang saya, kalau you all anak-anak murid saya lah kat sini, memang saya galakkan semua orang menulis. Tulislah Sebab menulis ni sebenarnya adalah satu effort yang sangat baik. Bila kita sibuk menulis, kita tak ada masa sebenarnya nak bergosip ke, nak handle perkara-perkara yang tak penting. Sebab kita dalam kepala kita ni hanya penuh dengan perkara-perkara yang kita nak sharekan, apa yang baik untuk kita sharekan. So that kita try to write it properly. Or else kita banyak bercakap perkara-perkara yang mungkin kita tak mampu nak ubah. So kita just stand in a position where we can improve the situation, and one of the platform that we can utilize is through writing. On top of that, if one of your KPIs in the organisation is article write up, so you have fulfilled up this requirement.
And then apart from that, your organisation kan akan being visible lah by others. Oh, kita tahu organisasi ni tengok contoh macam HKL ni, ramai lah di kalangan pegawai sains dia yang menulis. Jadi dia memberikan reputation pada organisation. Dan untuk yang berada dekat institut latihan, institut penyelidikan, penulisan memberikan some credibility lah pada dia punya academic staff dan juga secara umum pembangunan ilmu dekat tempat tu tidaklah terhenti setakat hanya bagi latihan saja, tapi dalam masa yang sama mereka try to improve themselves towards the improvement on knowledge sharing as well as discovering of the new technology and so forth. And writing ni juga membolehkan kita dapat satu keadaan yang disebut precursor lah untuk potential innovation daripada idea penulisan tu yang dikongsikan. Mungkin some of us dapat idea nak buat some innovative products. Dan akhir sekali untuk public yang ni saya akan kongsikan dalam bahagian yang kedua nanti, iaitu it allow us to establish proper communication with public. Sebab kadang-kadang kita anggap media ataupun public ni selalu nak kacau daun. Kita nak buat kerja tak senang, kejap nak tanya tu, nak tanya ni, dan kadang-kadang menyebabkan huru-hara, havoc. Tapi sebenarnya mereka adalah satu entiti yang perlu kita utamakan juga, sebab komunikasi kita dengan mereka juga membantu pengurusan patient terutamanya yang lebih baik. Okay, next. Okay, kita pergi dulu pada scientific article untuk bahagian pertama. Dan kemudian kita akan pergi dengan artikel kepakaran. So, biasanya kalau dalam talk yang berkaitan dengan artikel saintifik ni, biasanya saya buat dalam bentuk bengkel. Yang mana kita akan buat talk dulu dan diikuti dengan penulisan. Maksudnya kita akan buat hands on lah. Biasanya kalau apa tu dalam bengkel, sebab dia lebih ni. Jadi saya minta maaf untuk sesi 1 jam ni. Tak banyak yang saya boleh demonstratekan, tapi yang penting dekat sini mungkin tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari dapat dia punya gist macam mana kita nak mulakan penulisan ni. Masa saya sekolah dulu, zaman saya masih di bangku sekolah ataupun di universiti, selalu saya punya anggapan menulis tu adalah satu aktiviti berat, sangat susah nak buat. Tapi sebenarnya bila diperhatikan balik, penulisan ni sebenarnya part of kita punya kerja. Ada tak dalam satu hari kita tak pernah menulis? Kalau kita duduk dalam servis ataupun akademik. Walaupun sekarang ni kita menulis tu melalui komputer lah kan. Kita nak hantar report, nak verify apa benda semua kan, semua kena menulis. Jadi sebahagian tu adalah merupakan rutin. Tinggal lagi apabila kita nak dedicate-kan penulisan tu menghasilkan sesuatu karya saintifik, memang ia memerlukan masa. Jadi salah satu penulisan yang saya sebut tadi, one of the major platforms that you can venture will be on scientific article yang biasa ni dipublish dalam journals, dan sekarang ni ada macam-macam journals dah tak banyak dah dalam bentuk printed, semua dalam bentuk virtual ataupun ada yang open access, ada yang limited, ada yang macam-macam dia punya syarat dan sangat banyak. Dan kalau kita browse tu memang mudah untuk mendapatkan rujukan ataupun artikel-artikel yang terkini. Macam mana kita nak menulis for the scientific article depends on format for each individual journals. They have their own. And then we know that the usual writing format yang kita dapat tu adalah yang di-offer lah untuk kita menulis dalam bentuk original article ataupun dalam bentuk case report, systematic review ataupun dalam editorial notes. Ini editorial notes ni biasanya jemputan lah by invitation. Kita yang kat luar jurnal tu taklah dapat ni among themselves. And then sometimes kita ada juga dalam bentuk outbreak report, research protocol, dan ada macam-macam bentuk. Dan ini bergantung pada journals. Dan biasanya original articles lah yang being offered ataupun case report. Dan kalau saya kata kita tak buat penyelidikan, yang kita boleh offer ialah systematic review. Ini adalah dalam bentuk scientific article. Content yang nak dimasukkan depend on the respective type format lah. Kalau yang saya nak bincang dekat sini artikel yang original, artikel yang lain-lain tu saya minta maaf lah, agak banyak lah kalau nak dimasukkan. Dan saya pun tak berapa familiar dengan format-format yang lain. Selalunya macam systematic review ni dia agak panjang. Based on our literature review tu, dia ada format yang perlu kita ikuti.
Dan saya cadangkan pada saudara-saudari tuan-puan, kalau ada hasrat nak menulis scientific articles tu, basically those yang nak buat scientific article ni dia ada penyelidikan dia dan dia nak translate whatever that being done in the laboratory to be documented as one of the reports. Dan if publishable sesuai untuk journals, then it becomes a scientific articles. Yeah. Saya nak perkenalkan those yang pernah belajar dengan saya mungkin tahulah ni ya, dalam kelas research method saya bila kita buat literature review tu, masa nak buat methodology particularly of the research, kita ada satu website lah yang saya cadangkan untuk kita tengok dia punya checklist bergantung pada study design. So dalam website ni, Equator Network ni, dia bagi semua segala jenis penyelidikan dekat situ, checklist. Apa yang perlu kita masukkan dalam sesuatu penulisan artikel saintifik tu. Apart from yang being given dalam website Equator Network ni, you have to follow as well whatever requirement from the targeted journals lah. Cuma nak bagi tahunya hari ni journals dia kena cautious lah. Dia bukan like 20 to 30 years ago. Right now charges agak tinggi. And then saya cadangkan untuk kita share this one, better kita gunakan platform jurnal tempatan lah. Mungkin bagus kalau kita dapat present dekat antarabangsa, tetapi dia bergantung pada apa sebenarnya yang kita nak share. Kalau whatever that we are going to share tu benefit our own community, better you choose the local journals rather than dekat international. Satu lagi international memang dia selalu dia charge mahal lah. Right now Q1, Q2 tu memang more than 10,000 RM. Jadi terpulang kepada kita punya budget lah macam mana kita nak proceed. Okay, next saya nak tunjukkan Equator Network. So nanti kalau bila-bila available you boleh browse dekat Equator Network ni. Ini ialah guideline reported. Reports on how you can write on all those depending on type of study yang you nak buat. Setiap satu study, saya bagi contoh macam observational study, kalau you buat cross sectional study, so you kena ikut stroke guys tu, dia punya just click dekat stroke tu dia akan keluar dia punya outline, what content that you should follow for the content of the article scientific. Lain-lain kalau you nak buat clinical trials ataupun among you nak buat on systematic reviews, so boleh lihat dekat sini all those points that you should follow, and towards the end you are going to have that articles. Okay, next. Okay, now kita akan tengok kepada scientific article preparation. So as I mentioned to all of you just now, I only will explain on original article sajalah, original article based on findings daripada satu research, macam mana kita nak dokumentkan dalam bentuk artikel saintifik. So biasanya dalam penulisan scientific article yang kita nak publishkan dalam journals ataupun dalam bulletin dan sebagainya, dia berdasarkan satu penyelidikan yang pernah ada proposal. Siapa yang pernah buat research tu mungkin maklum, mungkin you ingat masa you undergraduate dulu kan, sebelum kita buat research tu kita kena buat proposals. So proposal tu sebenarnya dia ialah chapter 1, chapter 2, chapter 3 dalam kita punya thesis tu. Chapter 1 introduction, chapter 2 literature review, chapter 3 ialah methodology. So masa kita present proposal tu sebenarnya kita menyiapkan di chapter 1, chapter 2, chapter 3. So komponen utama apabila kita nak buat report ni sebenarnya ialah komponen literature review. Itu yang membezakan kita punya penulisan tu berbanding dengan penulisan fiction ataupun penulisan tentang penceritaan sesuatu. Sebab ada literature review, scientific background, why we proceed to do that kind of research. Dan biasanya kalau kita ada proposal yang pernah kita prepare sebelum tu, senang sikit nak menulis. Sebab once kita dah ada data, kita dah ada template untuk literature review dan kita boleh proceed what kind of write up yang kita nak persembahkan. Tapi kita janganlah pula rasa rendah hati ataupun rasa tak boleh lah macam tu, tak pernah buat proposal. Sebenarnya you can still proceed with the publication. This is via systematic review ataupun if you have attended on meta-analysis, some kind of publication also can be done. It's just that you have to identify the subject matter ataupun field of study, field of a scope of research that you think that you can proceed. So you just buat literature review and follow the Prisma checklist dalam Equator Network tadi, then you can write the
systematic review. And you are encouraged to perhaps if you're not sure to contact someone yang biasa menulis ni mungkin yang dekat NIH yang biasa buat publication ataupun dari MR untuk guide you. Ataupun you nak contact some of our fellows pun ataupun saya sendiri dekat universiti, you can email, nak tunjuk minta guideline dan sebagainya untuk email. Boleh, tak ada masalah. Tinggal lagi kadang-kadang bila you involvekan other than your institution, kadang setengah institute dia nak minta you bagi surat kan, minta kebenaran, your boss kena tahu. Lepas tu dan orang yang kita nak collaborate tu pun nak minta surat dan sebagainya supaya dia pun ada juga contribution lah untuk your paper. Some of the requirement kadang-kadang nak juga nama dia orang tu ada dalam paper-paper yang dipublishkan tu. Terpulang pada you punya TOR, but then at the end of the day should be win-win situation. Kalau yang orang kita consult tu tak kisah, you can acknowledge dia at the end of your papers lah. Tapi kalau ada ISIS untuk nama, then you just put. Kalau substantial dia punya contribution tu boleh letak nama. Alright. So saya dekat sini tulis dekat situ, proposal is a subject on its own lah. Saya teach proposal ni untuk satu semester. Dan satu subjek tu dia setengah semester dan setengah semester lagi kita ajar biostatistik. Ulang lah. Tapi dia memang subjek on its own lah. Sebab dia memang memerlukan masa because based on my experience, the most challenging part to prepare proposal is the reading part. Searching and reading part. And then satu lagi untuk kita determine research questions. Saya letak kat situ RQ lah. Kadang-kadang susah nak determine apa research question. Lagi pula kalau macam kita tak faham details about the research. Tapi jangan risau. Sebenarnya based on your experience dekat field sebenarnya boleh. Ya, kita dapatkan idea-idea tertentu lah. Jadi literature review tu, ya. Di sini saya letak very important component for the jumpstart actually referring to literature review. Literature review sangat penting for us for the jumpstart. Kalau kita tak ada proper literature review, kadang kita tak sure the headings of the research tu kita nak bawa ke mana sebenarnya. Sebab kita main agak-agak. Yang orang lain dah buat apa dia. And then the guided point tu, guidance apa punya penanda aras tu kita tak sure. Dan satu lagi benefit to our community lah. Dan untuk original articles ni saya selalu follow, dia sebut IMRAD lah tapi saya letak kat situ IMRD dengan C ya. So I tu introduction, M methodology, R tu results, D tu ialah discussion. Saya tambah C tu conclusion. And then kadang-kadang ada juga R itu recommendation. Tapi biasanya dia akan follow IMRAD lah. I introduction, M ialah methodology, R research, result D ialah discussion. Sometimes discussion, conclusion dengan recommendation dia put it together. And now we are going to share on how you can prepare your articles depending on this kind of arrangement. Okay, next. Alright, as I mentioned, the challenging parts tu ialah searching and reading. Susah ni, di part yang susah. Sebab kadang-kadang, this is my experience. I'm not sure about all of you. I know that you all now who are listening to me are much younger than me. Yeah, your age perhaps 20, mid-20s, 30s, mid-30s. Yeah. But then based on my experience, after our age 25 years old, sometimes we difficult to retain some of the, not to say memory, the one that we plan to do. Ya, kadang-kadang you ingat, oh you nak buat this one, and then the next day dah tak ingat dah. Ataupun the one that you write yesterday, hari ni you dah tak ingat apa, ya semalam tu tulis apa, and then you have to do again. Similar macam kalau kita baca ni, kadang-kadang yang baca semalam bila tak fokus, dah tak ingat dah baca, and then berhenti dekat mana. So this one really need your commitment. If you want to do something, have a proper filing, documenting, discuss, and then you must have your own milestone. Need to ada disiplin. You suka tak suka, you need have that kind of disiplin. Kenapa kita perlu membaca? Dia sama juga macam kita nak buat kuih lah kan. Kuih kalau tak ada tepung, macam mana kita nak buat kuih? So tepung-tepung, bahan-bahan tu ialah sebenarnya content of knowledge yang kita perlu garapkan, yang perlu kita faham, kita comprehend. And then kita try to relate dengan contemporary issues yang mana kat mana benefitnya tu bila kita dapat satu conclusion ataupun jawapan terhadap research question yang lahir daripada apa yang kita try to look for. Jadi dekat sini ialah
requirement for writing tu ialah reading. Without reading, we cannot write. Kita takkan ada nak dapat menulis. Itu sebabnya kadang-kadang kita perhatikan dalam konteks argument, you lihat dalam masyarakat lah kan. Bila dia dah tak ada knowledge, bila dia rasa dia dah kalah dengan argument tu, apa yang dia akan buat apa? Dia akan buat personal attack. Kan? Dia akan buat perkara-perkara yang menyakitkan hati orang sebab dah tak ada idea. So knowledge tu tak ada. So dia punya requirement ni sebelum kita dapat menulis dengan baik ni ialah membaca. Kena banyakkan ilmu, wisdom dan sebagainya untuk membolehkan kita menghasilkan karya yang baik. Tak semestinya kita guna istilah-istilah yang membasik ataupun retorik. Tapi yang penting di sini ialah to enrich ourselves for the benefit of those who are going to read our article. And then part of challenging part jugalah kita nak identify dia punya contributors, yes. Saya tak sebut contribution. Sepatutnya bukan contribution tapi contributors untuk paper tu. Kalaulah you nak menulis, ya, saya tak tahu budaya you dekat macam mana kan. Ya. Tapi yang saya punya zaman dulu kan, kalau menulis dekat organisation tu, kalau you nak menulis satu paper, kadang-kadang ketua jabatan akan bagi tahu you, jangan lupa masukkan nama saya sebab saya dah bagi you kebenaran pergi sana pergi sini. So kita masukkan je lah ya. Whatever it is, saya tak ada verdict lah on this one. Tapi kadang-kadang ada journals tu, dia minta you justify. Kalau nak ada nama tu, kenapa orang tu ada kat situ? Kalau sekadar nama dia nak nama dia masuk kat situ sebab luluskan approve data kat you. Tak cukup. Sama macam sebab tak ada data approval, tiba-tiba nak juga nama kat situ. So tapi kita boleh letak nama dia dalam acknowledgement. Sebab substantial contribution mestilah pada rakyat. Saya bagi contoh yang prepare literature review. Lepas tu yang buat data analysis. Ataupun yang involved in data collection and data analysis as well as to do all those report. And then ada yang menulis daripada awal dan akhir. So that kind of situation. Kalau memang ada significant contribution, then you can involve them as part of the authors. Tapi kalau sekadar nak masukkan nama because of position dan sebagainya, ni saya suggest kena tengok baliklah, muhasabah baliklah dari segi honesty dan juga integrity kan. Sebab kalau tengok dalam Quran pun Allah sebut kan, ilmu tu tak boleh buat main-main sebab akan ditanya kan. Allah akan tanya nanti betul ke tidak sedemikian. So terpulanglah. Tapi yang penting dekat sini pada pandangan saya lah, tak ada harmful pun you nak masukkan nama ramai dan sebagainya kan. Sebab kalau kita anggap benda tu sebagai suatu perkara yang baik, tak menjejaskan apa-apa, you can just proceed. Dan seterusnya yang ketiga tu yang agak susah juga untuk bila kita menulis ni ialah kalaulah misalnya kata kita dah tak berapa clear tentang research question dan juga problem statement dan seterusnya tengok apa dia punya objektif and then how to analyse, itu pun susah juga ya. Saya nampak dalam kelas saya kebanyakan pelajar saya struggle ni nak determine research questions. Kadang-kadang tak boleh nak bezakan antara problem statement dengan research questions ya. Dia problem statement dengan research question tu sebenarnya sama. Tinggal lagi problem statement tu biasanya di-discuss dalam bentuk yang lebih general. Biasanya daripada yang dia akan zoom ya, mula-mula akan discuss secara general dan kita akan dissect layer by layer and then up to the point why we need to address that issue in order to improve the situation. So yang ini nanti you akan detailkan dalam research question. Alright, sebelum saya proceed kan, kalau you baca articles tu, perasan tak kat mana research question dalam scientific article yang being published dalam jurnal tu? Perasan tak kat mana? Ni. Ada yang nak jawab tak? Ya. Dalam scientific article tu kat mana research question? Biasa tak baca artikel? Ya, dekat mana? Introduction. Introduction, betul. Dekat mana introduction tu? 14 kali biasanya. Final paragraph, ya. Final paragraph of introduction. So you boleh tengok dekat situ, the final paragraph of introduction tu ialah research question. So dalam konteks your write up, kalau you tak sure macam mana nak menulis research question for your article scientific, you can always refer to the published articles and kita bukanlah nak copy satu-satu, but then you can utilize that arrangement so that you can put in your own articles. Okay? And then seterusnya challenging part ialah part yang you nak tuliskan methodology for your articles tu. Yeah? So kat dalam original articles biasanya kita akan identify each steps in methodology tu in details.
Kalau yang nak buat clinical study ataupun community study, the sampling methods kena clear, sample size calculation kena clear, yeah. And then the sampling frame, you have to document it appropriately. And then the instrument, maksudnya study tools tu memang kena tulis lah dalam konteks yang perlu. Tak boleh buat superficial saja, because you have to understand, once it has been documented, the future researcher will refer to whatever you have documented kan. Jadi sebelum kita dapat publish tu, memang kena buat details explanation of the methodology, right? Alright, next. Okay, how to write. Ni how to write. Ini sangat challenging ya untuk most of us, particularly macam most of you all yang heavy kan ya, bekerja dan sebagainya. Tapi dalam mana-mana articles, sama ada scientific articles ataupun artikel kepakaran, nanti kita tengok, kita sebenarnya kena produce readable article. Artikel yang boleh dibaca, yang orang faham. Ya, something yang concise, clear, menggunakan bahasa yang mudah dan accurate. Itulah challenging dia. Sebab kadang-kadang kita rasa susah sangat sebab kita rasa kita struggle dengan many technical terms ya, dan macam mana kita nak put it in a appropriate sentence and paragraph. But then if you understand why we need to write, like as a community, scientific community ni, kita nak communicatekan pada orang yang membaca tu. Afifah nak tanya ke? Saya tak pasti, tapi mungkin boleh letak dalam apa tu, box ke apa benda. Saudara Fitri, Ehsan mungkin boleh tengok lah apa nak tanya ni. Afifah ni dah angkat tangan ni. Okay. Menulis tu sebenarnya we try to get our ideas, how it can be get across, get to be delivered across, yang mana kita punya audience tu dia boleh faham apa yang kita tulis tanpa dia menarik nafas beberapa kali nak faham apa sebenarnya yang ditulis tu. You faham tak apa yang maksudnya? Effortlessly bila dia baca kita punya ayat, oh dia dah faham artikel tu tentang apa. Tu sebenarnya kita punya tujuan bila kita menulis ya, dan tak ada data yang tersirat ya, dan juga artikel tu boleh difaham dengan pantas ya, tak payah dia fikir aduh bahasanya berbelit-belit, dalam bahasa ada lagi dalam apa tu dia punya bahasa, dia punya sentence tu terlalu panjang. Then we have to avoid that kind. So yang penting dekat sini kita kena ingat, bila kita menulis tu you should write it concise, precise, accurate and clear. Okay, next. Okay, rules of thumbs dia ialah simple ya. Ingat simple, simple ni bukan simple yang telah, dia sebenarnya akronim ya, saya letak kat sini ya. Okay, S tu apa? Okay, simple language. Okay, kita gunakan simple language. Okay, next. Apa yang kita maksud dengan simple language ni? Kita kadang-kadang, ini saya ambil daripada one of the website ya. Dia nasihatkan kita ni kan, kita tak perlu nak memikirkan perkara-perkara yang bombastic ataupun retorik in order to attract audience ataupun reader punya attention. Tak perlu something yang very unusual, very complicated, patut terlalu formal kan, untuk meyakinkan reader, oh this is scientific, this is scientific. Not necessarily. Dan bukan tugas kita nak impress audience. Tugas kita apa? To communicate the actual facts. Dia faham dalam keadaan yang mudah. Itu saja. Bukannya kita nak impress, oh baguslah author ni baik, author ni sangat impressive. Kita bukan nak dapat sampai that kind. Tapi kita punya niat apa? Just to communicate our materials ya. To be understood and they able to digest it and perhaps they can practice whatever we suggest. Itu apa itu saja. Sama ada dia nak nilai kita ni bagus ke tak bagus, itu bukan kita punya tujuan ya. Unless lah kalau you ada pertandingan ya, pertandingan penulisan nak jadi juara dan sebagainya. Itu lain. Tapi dalam konteks penulisan artikel ni kita tak ada sampai that point. Okay, next. I intention. Always review our intention. Kenapa you nak menulis? Kalau lah you menulis ni kerana seseorang, lepas tu bila seseorang tu menyakitkan hati you tak boleh nak proceed. Betul tak?
Tapi kalau you menulis tu sincere, memang you kata this one I need to convey all this information to community in order to make sure everything in place dan sebagainya. So you akan struggle untuk bersungguh-sungguh menulis dalam konteks yang you rasa mereka akan faham dan akhirnya akan ditranslatekan dalam bentuk praktis. Okay, next. M. Menulis tu, setiap point yang kita nak tulis tu kena ada merit, kena ada point. That's why yang penting ada intention tu. Bila ada intention, kita tahu apa sebenarnya yang kita nak sampaikan, niat kita apa. Jadi setiap point yang kita nak keluarkan dalam bentuk tulisan tu, kena ada merit. Bukannya sekadar nak menulis round the bush kan. Just nak impress orang dengan bahasa yang bahasa Inggeris, you tahulah kan, some of them. Tapi kita fikir balik, tak ada apa pun yang dia nak cakap. Tapi just nak menambah-nambahkan dia punya fonetik ke, emphasize grammar dan sebagainya. Tapi dari segi point tak ada sangat. Okay? So elakkan. Yang penting setiap apa yang kita nak sampaikan, setiap ayat, setiap paragraf tu ada merit untuk di-highlightkan. Next. Okay, P. Ni P ni proper format lah. Tak kisahlah apa. Cuma format penulisan ni saya nak highlightkan sebenarnya agak penting juga. Okay. Bila kita nak highlightkan dalam penulisan kita tu, you kena faham sebahagian akronim tu kita kena spell out awal-awal, lepas tu kita letak dalam kurungan. Penggunaan small dengan capital letter, penggunaan setengah format macam mana kita nak spell out scientific names. And then yang tiga yang awal ni penting sebab bila this one dah bertebarai, the acronym yang scientific tak apa-apa tulis, mana satu small capital letter pun tak ditengoknya, ataupun scientific names tu main belasah aja kan. Saya bagi contoh macam Balamutia mandilaris kan, habis semua tulis dalam capital letter, salah. Ataupun tak ada italic, cara penulisan semua salah. Dia agak insulting sebab kita ni scientific community. Kalau dah scientific community pun tak follow dia punya peraturan, dia agak berat lah kan. Lagilah pula masyarakat nak faham perkara tu. Ini syarat, memang you kena tengok cara penulisan mengikut scientific punya procedures. Dan selepas tu dari segi bahasa lah, right? Macam mana you nak gunakan proper grammar untuk emphasize apa yang you cuba masukkan. Saya bagi contoh, kalau you nak emphasizekan orang yang mencipta sesuatu teori tu, you akan sebut nama dia. Kan? Dan dia akan jadi aktif punya sentence. Tapi kalau lah ada satu teori tu, you rasa orang-orang yang cipta tu tak payah tahu siapa yang cipta ataupun bizarre, tak tahu siapa. And then you akan mention dalam bentuk yang pasif. Maksudnya, I give example macam teori gravity kan. Katalah Einstein yang jumpa. So kalau you tak nak sebut nama Einstein tu, you just mention that the gravity theory has been founded in what year and explain about whatever. And kita tak mention pun siapa. Okay? Ataupun dalam penulisan biasa, kalau you minat juga menulis untuk masyarakat ataupun you nak buat cerpen, penggunaan aktif dengan pasif ni penting. Sebab bila kita guna aktif tu, maksudnya kita nak address orang yang really perlu dapat kredit. Tapi kalau orang yang buat tu tak perlu dapat kredit, contohnya perkara yang dia buat tu benda yang salah, benda yang tak betul, dan kita rasa tak perlu nak mention, so kita akan gunakan ayat pasif. Dan perkara yang penting kita mention dulu, followed by yang tak penting. Jangan yang tak penting tu you highlight dulu, yang penting tu dan last. Dah susah kan. Saya bagi contoh, kalau kita nak explain on results kan, results of the findings, you kena bincanglah results you. Results you apa mention. You jangan cerita tentang outlier data ataupun you terus terang tentang data orang lain. Tu dah tak kena. Data you dulu you present, then you compare. Lepas tu tengok keadaan-keadaan tertentu, you explain. Dalam you punya study ni, outlier tu memang you tak terpaksa kekalkan sebab dia memang memberikan impact kepada study tu secara eksklusif, tak macam study lain yang kita kena keluarkan. Alright? So that kind. Tu saya sebut dalam P ni. Seterusnya L apa? L tu love kan. Kita menulis tu adalah dengan sepenuh jiwa dan raga. It come from the bottom of your heart, full of love. Hope each sentence to be reached to the heart of the readers. Kita kena sampai tahap yang macam tu. Bila kita menulis, kita harap orang yang membaca tu, dia membaca dengan hati dia. Bukan setakat gitu. Maksudnya bila sampai hati itu, dia akan cuba untuk melaksanakan nasihat-nasihat yang kita syorkan. Dan akhir sekali itu ialah dari segi etik lah. Never copy and paste. Jangan plagiat.
So tu yang penting kita membaca tu. Bila kita membaca, kita akan hasilkan karya asli kita. Kita tak perlu bergantung pada orang lain. Dan ada orang-orang yang dia nak tumpang apa tu credibility ni, ada yang ambil jalan singkat. Tapi pengalaman saya lah kan. Bukanlah saya nak cakap apa, tapi biasanya kalau yang pelagiat-pelagiat ni akhirnya dia akan terbuka dia punya sendiri. Kadang tak ada orang pun yang ni kan, tapi dia akan adalah wallahu alam, tu saya tak tahu. Tapi yang penting kita elakkanlah daripada melakukan perkara-perkara yang sepatutnya. Okay, next. Okay, seterusnya bila kita menulis ni, we have to avoid complex sentence. Yeah, remember whenever you write the scientific article, particularly literature review or whatever in your scientific articles, each paragraph yang you nak tuliskan should have only 1 or 2 major points. Macam mana you nak explain, sebab paragraph is made of few sentences kan. Yeah? So few sentences tu mungkin bergabung untuk menyampaikan 1 point ataupun 2 point. Jangan buat satu paragraf daripada awal tu sampai bawah tu. Tak ada paragraf langsung. So kita tak tahu pointnya tu di mana. So biasanya dalam penulisan, sebab tak ada nombor 1, 2, 3 kan dalam journals, dalam artikel. So itu paragraf ni penting untuk menyatakan ya secara terperinci, to emphasize points yang kita nak highlightkan. Dan setiap ayat yang kita tuliskan tu bukan setakat untuk menambah perisa. Dia mesti ada idea apa sebenarnya kita nak sampaikan dalam ayat tu, ya. Dan kita susun balik ayat tu supaya reader can understand it. Remember, write with love, write with your heart. And then sentence which form paragraph tu must be arranged in proper order, mentioning the most important idea first. Maksudnya cakaplah benda yang penting dulu, tapi you boleh juga tukar. Kadang-kadang you nak highlightkan dulu yang tak penting untuk emphasize lagi perkara tu penting towards the end. Boleh juga, tapi terpulang macam mana you nak tuliskan. Tapi saya prefer you highlight dulu yang penting ni. Contoh kat bawah tu saya bagi macam kalau you nak terangkan tentang morbidity index of food poisoning in the specific setting, maksudnya mungkin dekat sekolah menengah ke, dekat kampung ke, dekat kantin kilang ke. So macam mana kita nak highlightkan tentang isu morbidity index ni? Pada pandangan saya, at least you kena ada dua paragraf lah nak terangkan tentang mobility index ni. Satu, you nak terangkan tentang nombor. Bila nak terang tentang nombor tu, from epidemiology point of view, you faham kan bila kita tengok nombor, some of us cannot brain tau. Nombor tu, mana satu kecil, mana satu besar. So you have to arrange as such that supaya orang nampak pattern. Pattern tu menurun ataupun menaik. Sebab dari epidemiology, kita cuma nak tengok decreasing or increasing trend. So kalau increasing trend, maksudnya ada something yang kita kena buat. Alright, okay, tu dari segi trend kita nak tengok. Number rates over the years, pattern during specific times, ada satu paragraph. Followed lepas tu, what is the worst complication of that morbidity kan? Adakah sampai membawa maut? So that kita kena explain. Macam mana kita nak explain, kita akan adunkan perkataan tu untuk disusun dalam satu paragraph. Jadi kita ada 2 paragraph kat situ yang menerangkan tentang morbidity index of food poisoning. Jadi bukanlah sekadar kita baca jurnal orang lain, okay this one kita ambil satu ayat dia letak situ. Ambil orang ni punya satu ayat letak kat situ. Bukan macam tu. We have to plan for each of the sentence to form all those paragraphs. Okay, next. Okay, effective writing. Ini ialah secara umum ya, dari segi penulisan grammar tu, saya cadangkan tulis pendek-pendek, jangan panjang-panjang. Always look at your sentence. Kalau long phrases kan, long sentence, you kena ubah balik supaya dia jadi lebih pendek tapi tak mengubah maksud dia. Dan kadang-kadang mudahnya you boleh supplementkan dengan graph ataupun any illustration. Ya. Contoh macam epic data tadi tu, instead of you letak dalam nombor, mungkin you letak cerita sikit je nombor, but then it is complemented by graph ya, graph, line graph. Lepas tu verb, penggunaan verb. Verb ni kalau baca dalam setengah buku kan ataupun website dia suggest kita kena guna appropriate verb. Kita guna bahasa Inggeris most of the time. Jadi cara kita nak menggunakan verb ataupun past tense, present tense pun sangat penting ya untuk memberikan impak kepada pembaca ya. Saya bagi contoh macam ni lah kan ya. Ini panjang kan. COVID vaccine have been proven effectively reduce numbers of patients admitted to ICU. You compare dengan yang bawah tu. COVID vaccine reduce admission to ICU effectively. Sama maknanya kan. Tapi yang bawah tu lebih concise. Ya.
Dan akhir sekali dalam konteks ni yang saya nak share ialah use appropriate tenses. Maksudnya yang penting lah kat situ past, present, future tu kena sangat penting. Alright, ni saya bagi contoh yang dalam slide berikutnya. Next. Okay, examples of appropriate tenses. Kalau perkara tu dah dibuat kan, work done, past tense lah. Contohnya study was done to determine. Lepas tu Ahmad et al determine the growth rate of what. Ataupun work reported. Yang pernah dibuat sebelum ni, past tense. Malina et al reported similar findings. Ataupun Musa et al documented contradictory findings regarding. Dan juga observation lah. Maksudnya observation dia sama macam work done ataupun benda-benda yang dah dibuat lepas kan. The mice, ni saya tak habis buat ni. The mice in group R developed some of the complication, something. Lepas tu yang, kalau perkara-perkara you nak explain dalam literature review, dah ada established theories kan. Macam teori gravity tu kan. Gravity theory, whatever lah kan. Teori angkasa ke kan. Quantum physics. Benda dah established, guna present tense. Lepas tu kalau regarding temporal fact, perkara-perkara yang berdasarkan pemerhatian, guna present tense. Tapi kalau you tulis proposal, ingatlah proposal kena future tense. Saya banyak kali tangkap ni, kadang-kadang student dia tak teliti ke apa kan. Kadang punya proposal, as I mentioned to you kan, the chapter 1, chapter 2, chapter 3 tu sebenarnya part of proposal. So proposal ni dah buat tu, dia copy paste dia masuk dalam chapter 1, chapter 2, chapter 3 dalam tulis. So dia tak ubah yang future tense tu. The study will be conducted. So will be. Semua dalam tu will. Salah lah kan. Sebab bila dah study completed, dah tak ada dah lah will tu. So tu kena tengok balik. Cuma dalam proposal saja yang you akan mention will. Alright. Okay, next. Ni tadi saya dah mention on passive dengan active sentence. Okay, next. Alright, so ini I just nak highlight on introduction dan kita nak tengok details ya. Pukul berapa dah ni? 3.20 lah. Okay, untuk kita menulis kan, kita ikut dia punya cara penulisan ya. Introduction, methodology, results dengan discussion tu or complication. Detail untuk macam mana kita nak masukkan, you boleh refer pada Equator Network lah. Cuma dekat sini saya just highlight kan, dalam introduction kalau you nak menulis, dia sepatutnya ada 3 headings. Ini saya follow one of the journals lah. Dia cakap dekat situ introduction ni sebenarnya macam kita tengok gate sebelum masuk sesuatu bandar. Ni saya tunjuk gambar lah ni sebelum masuk, siapa yang pernah pergi Makatul Mukarramah kan. Ni gate nak masuk ke Mekah. Jadi you nampak dekat situ. Gate ni sebenarnya ialah atas tu sebenarnya apa? Quran punya bentuk lah kan. So dalam introduction ni dia ada headings, ada 3 heading. Satu, you akan masukkan information on that general topic. And then second, you akan pergi the specific subject matter yang you fokuskan, dan finally you akan recommend for the solution yang you nak describe. Saya bagi contoh dekat sini, contoh lah macam kalau you ada papaya leaves. Papaya leaves itu kan daun betik tu, dia orang kata dulu ada impact kepada denggi ya. So yang first ni you akan letak cerita tentang apa? Tentang denggi lah kan, general topic ni. Denggi susah nak dapat, susah nak manage. Some of them develop hemorrhagic dan sebagainya. Jadi perlu ada penyelesaian macam mana nak elakkan hemorrhagic. Then second ni baru you pergi kepada subject matter sebab you nak tengok impact of papaya leaves on dengue fever tu. So you akan highlight some of the traditional product have been observed may play a role to reduce such yang severe complications on dengue. And then finally baru you pergi kepada this one mungkin ada tak apa-apa impact of the papaya leaves on dengue fever. Itu just an examples for the introduction. Okay, next. Ni panjang lah. Ini saya ambil dari one of the journal, Amagan 2030 ni. Dia buat contoh maksudnya paragraf yang pertama tu kita buat dia punya background. Nombor tu kita discuss the reference topic the specific yang kita nak buat. And then finally you letakkan you punya research question you. Kan? Itu untuk you punya introduction. Okay, next. Okay, untuk methodology results dengan discussion, saya just highlightkan sikit je kat sini. Cuba tengok methodology dengan result ni relatively well structured. Methodology, kalau you pernah attend any research methods punya kelas, sepatutnya tak ada masalah. Dalam methodology ni kita ada beberapa perkara yang kita explain. Satu ialah
Yang pertama study area, study background area. Kalau you buat dekat lab biasanya kita tak highlight lah. Tapi kalau you punya lab tu international recognized, you have to inform. Ya. Ataupun you ada certain credit, ya, highlightkan benda tu. Lepas tu you kena highlightkan tentang study population. Siapa you punya subject tu. Then you ada sampling population. Sampling population ialah study population with inclusion and exclusion criteria. Ya. And then you ada sampling frame. Sampling frame ialah list of all those available subjects yang boleh involve. So this one need to be documented dalam you punya methodology. Tak boleh you just mention as if reader tahu. These are all details. Dan akhir sekali you kena mention macam mana you buat sampling methods. Ya. Macam mana you identify your respondents in order for you to collect the data. And finally about the sample size calculation. Yang saya sebut tadi tu, right from the study population, sampling frame, sampling method, sample size, semua tu ada dalam checklist dalam equator network tu kalau you tengok pada stroke. Satu needs to be explained. Ya. Dan satu lagi, bila you nak proceed, you have to identify your variables that need to be measured. Mana satu IV independent variables, mana satu dependent variables, and what kind of statistical analysis yang you nak proceed. This one sangat structured. Mana-mana artikel yang berkaitan dengan epidemiology, clinical, community dia sama. Tapi kalau laboratory tu ada sikit berbeza yang mana dia lebih menekankan tentang instrument. Means that how they are going to produce the final product. And usually the optimization of the system sangat penting dekat sini. Maksudnya apa tu machine yang nak guna, disposable items dan sebagainya, make sure it to be conform with the standard recommendation. Selalunya dalam methodology and research results ni tak ada issues, ya, kecuali kalau authors tu dia tak faham, dia tak familiar dengan variables measurement, dia tak tahu apa benda yang nak diukur, dan dah tak tahu apa yang nak diukur, dia tak tahu statistical analysis. Ni selalunya jadi issues dekat sini. But as long as you understand your research question, you identify which one your variables, how it is going to be measured, sebenarnya tak ada masalah. You can just proceed. Okay, next. Okay, discussion. Discussion ni sangat penting. Cuma saya nak highlight kat sini, kalau you remember yang saya sebut tadi, from your introduction, you ada research question kan? Yeah? So discussion you ni, you kena follow your research question. Jangan pula you punya research question A, dalam discussion you ni, tiba-tiba jadi B. Benda-benda yang tak ada dalam research question tu, you pergi highlight. Salah lah, tak boleh. Kalau you ada research question, you ada 3, you follow that one accordingly. Yang result you tadi tu present pun accordingly. Kalau research objective ataupun question you nombor 1, result you pun present that one nombor 1, dalam discussion ni pun nombor 1. Dan dalam you punya discussion tu, basically based on numbers of research question yang you ada, satu you present, setiap satu tu you akan start dengan your findings, our findings, apa kita punya findings. Kan? Walaupun dah di-present dalam bentuk results dalam chapter 3 tadi, dalam results tu tadi, tapi kita highlightkan balik dekat sini dan bandingkan dengan compared to the published results. The most recent one, the most significant, the strongest one. The strongest one. Ni yang saya sebut tadi ni, follow research questions and research objectives accordingly. And then arrange it systematically. And then at the same time, you kena provide your own wise opinion lah. Ya, kalau bisa kata the similarities kenapa, contradictories kenapa, basically based on points that you have from your data. So kat situ, ya, macam mana kita didakkan towards the end our findings, kita discuss and then kita didak dia punya conclusion. And then afterwards, you boleh juga suggest dia punya recommendation. Okay, next. Akhir sekali on conclusion and recommendation, yang saya sebut tadi, it should be discussed. You should proceed your conclusion and recommendation ni based on your research question and research objectives. Janganlah pula conclusion ni pergi ambil textbook punya conclusion, recommendation pun pergi ambil textbook recommendation. Tak ada kena mengena dengan study tu. Okay, dalam study tak study pun tentang, saya bagi contoh tadi pagi pun saya bagi talk juga untuk adik-adik undergraduate lah, ya. Dalam study tu kita buat katalah knowledge attitude practice on pertussis prevention, ya. Ada outbreak kan pertussis semalam, ya, dilaporkan dekat Rompin tu. So kita buat study KAP, nak tengok perception, macam mana awareness, ya, public on pertussis prevention ni kan, ya. So dalam tu kita study on
knowledge level, attitude level as well as practice level of the community on pertussis prevention. Betul tak? So kita dapatlah berapa ramai yang ada good practice, poor knowledge, poor attitude. Betul tak? So basically based on that, kita akan recommend what kind of intervention yang kita nak offer. So kita ada conclusion, ramai katalah 90% poor knowledge, 90% poor attitude, 90% have poor practice. So memang a lot of things kita kena buat. Datang kepada conclusion, you pergi suggest, kena hantar staff pergi training. Sambung belajar. Kena tak recommendation tu? Tak ada kena-mengena sebab you study on community. Dah community tu low level of knowledge. Kita kena bagi input kat dia, nak increasekan dia punya awareness. Tetapi you boleh suggest sedemikian untuk hantar staff training kalau staff you sendiri tak competent based on your observation ataupun ada findings whatever reported. Boleh kita suggest. Tapi tak ada angin, tak ada ribut based on your conclusion, you nak hantar staff pergi training, tak kena lah. Ya. Tu antara contoh-contoh yang perlu diambil berat. So in terms of scientific write-up sebenarnya tak susah. Tinggal lagi the point yang I mentioned earlier on reading, particularly preparing the initial start tu memang agak sukar, but towards the end bila you follow systematically, you dapat hasilkan artikel saintifik yang baik. Okay, next. Saya ingat lepas ni saya akan bercakap tentang ni artikel kepakaran ya. Sebab saya from time to time juga saya bagi motivasi lah untuk kita punya pensyarah muda ya untuk menulis ya. Sebenarnya bila kita dekat akademik ni, when we write, memang kita tak akan dapat apa-apa commission ke apa. Memang kita menulis tu untuk manfaat masyarakat. Jadi bila saya nak bagi motivasi, samalah juga yang saya share dengan tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari hari ni. Saya just nak motivate all of you menulislah untuk manfaat negara. Kan orang tak ingat kita pun tak apa, tapi yang pentingnya ada sedikit sebanyak ya contribution kita untuk dimanfaatkan oleh mungkin community kita dekat hospital kita ataupun dekat klinik, tapi dari masa ke semasa ramai yang mungkin boleh manfaatkan apa yang kita tahu. Okay, next. Alright, ni tadi saya dah beritahu tentang articles, scientific articles tu. Okay. Ini pengalaman saya lah ya. Biasanya scientific article yang saya bagi panjang lebar tu tak banyak sebenarnya yang saya tulis sendiri. Kebanyakannya student saya yang tulis lah ya, dan saya hanya semak. Tapi yang artikel kepakaran ni memang semua saya tulis sendiri ya. So biasanya kita akan menulis sendirilah based on pengetahuan, apa yang kita cari dan sebagainya. Alright. Okay, next. Okay, artikel kepakaran ialah bacaan masyarakat umum. Jadi maksudnya dia adalah juga artikel saintifik tetapi kita rendahkan sikit dia punya gaya bahasa dia dalam bentuk yang lebih mudah untuk masyarakat faham. Memberi makluman kepada masyarakat, pengetahuan, panduan, nasihat-nasihat saintifik ya, untuk faedah dan manfaat mereka. Dan ini ada berdasarkan fakta. Kita bukan duduk bawah pokok fikir kan, oh buat macam ni, bukan. Kita bukanlah sebahagian daripada orang-orang yang mencipta konten untuk popular dalam media sosial, bukan. Tujuan kita bukan macam tu. Tapi tujuan kita adalah untuk manfaat mereka dalam bidang kesihatan. Dan ia biasanya mengandungi isu-isu berkepentingan individu masyarakat tu serta faedah-faedah lain yang berkaitan. Jadi dia ada community importance punya value dekat situ. Okay, next. Okay, mengapa kita perlu menulis? Kenapa saya sangat galakkan ni? Kan, sebab biasanya penulisan melalui media ni, kalau kita menulis dalam mana-mana lah ya, mungkin you nak tulis dalam you punya media sosial sendiri ataupun you ada persatuan you sendiri yang boleh letakkan ni. Sebab bila kita menulis, dia macam kita tulis blog lah, liputan tu pantas ya, dan juga menyeluruh. Banding kalau saya bagi talk hari ni kan 125 orang yang datang ni, 124. Tapi kalau saya bercakap dekat Asro Awan ni, saya bercakap dekat TV3, saya bercakap dekat Bernama, puluh-puluh ribu, ratus ribu orang dengar. So, liputan tu lebih besar. Sama juga kalau saya menulis. Ya. Saya menulis keluar dekat berita harian. Berbanding kalau saya tulis dekat Twitter ataupun dekat tu, tak ramai orang yang baca. Tapi kalau liputan dalam akhbar tu, lebih meluas. Ya. Dan seterusnya kita berhasrat untuk empower kita punya community lah. Ya. Sebab dalam pandemik baru ni, kita dah lihat bahawa kita tak mampu sebenarnya nak buat semua. Kita memerlukan participation mereka untuk memastikan apa yang kita boleh offer tu berjaya. Lepas tu kita akan berbicara dalam konteks sebenar lah. Ya, bukan sekadar nak berbahas. So, sebabnya saya tak suka sebenarnya berbahas. Berbahas ni tak datang apa-apa.
Unless kalau nak berbahas dalam parlimen, nak meluluskan undang-undang. Tapi selain daripada tu berbahas tak berapa bagus kecuali untuk mengasah bakat kita untuk berdebat lah kan. Setakat tu sajalah retorik tapi tak ada apa-apa. Lepas tu dia memenuhi keperluan kelompok individu dalam masyarakat dalam isu-isu yang terlepas pandang. Ya. Dan dia juga memberi acuan terhadap pemerkasaan budaya ilmu. Sebab bila kita tak menulis ni, kita tak membaca. Bila kita tak membaca, kita akan buat apa? Kita akan menghabiskan masa kita membawang. Banyaklah benda-benda nak dibawangkan sebab tak nak baca. Jadi bila kita sibuk dengan menulis, kita akan banyak membaca. Jadi banyak perkara-perkara yang dapat kita manfaatkan. Ya. Dan akhir sekali yang saya sebut tadi adalah memertabatkan pengiktirafan. The organisation will be recognized bila ramai yang menulis. Ya. Okay, next. Okey, dalam resmi kita dalam bidang akademik ya, yang dekat institut latihan ataupun dalam bidang perkhidmatan, kita sebenarnya banyak juga menulis. Ya, walaupun mungkin saya dengan anda semua berbeza ya, apa yang kita tulis, tapi most of the time kita akan menulis. Menulis kertas kerja, menulis report, menulis dan sebagainya. Jadi kita luangkanlah sedikit sebanyak masa kita tu untuk menulis untuk manfaat masyarakat. Okey, next. Okey, macam mana kita nak bermula? Yang penting dekat sini sama macam kita nak tulis artikel saintifik tadi, kena ada niat ya. Apa sebenarnya niat kita nak menulis, dan ini adalah merupakan kita punya karya. Yang bagusnya bila kita menulis artikel kepakaran ni, namun kita seorang-seorang, kita tak share dengan orang lain. Dia bukan macam artikel saintifik, you boleh masuk 10, 11 orang dalam tu kan. Tapi kalau artikel untuk akhbar ni memang you seorang je lah, memang kredit untuk you. Dan you boleh tulis dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris, dia bukan temu bual tapi memang penulisan you dalam sesuatu isu. Okay, next. Okey, trend semasa, okey, apa yang kita perlu lihat di sini, ya, ini adalah apa yang berlaku hari ini. Ya, banyak isu-isu yang tular dalam media sosial berkaitan yang whatever lah, isu kesihatan, terutama pasal vaksin lah, macam-macam orang-orang yang tak ada credibility nak bercakap tentang kesihatan, bercakap tentang itu dan ini kan. Jadi kalau kita dapat membanyakkan ya konten-konten untuk mendidik masyarakat, bagus ya. Memang generasi you all ni memang boleh manfaatkan platform ni. Sebab hari ni orang akan cipta apa saja kandungan semata-mata untuk terkenal ya. Jadi saya nasihatkan you all lah kan ya. InsyaAllah kita dalam bidang perubatan kesihatan ni, kita jangan niat nak terkenal lah ya. Sebab bila kita nak niat terkenal tu nanti dah ada niat lain, jadi tak fokus pada penulisan tu. So kita nak menulis tu sebab kita nak terkenal ataupun kita nak orang ni, jadi dia punya tu agak terhad nanti. Tak kisahlah orang kenal kita ke tidak, tapi all those kebaikan kita sharekan ya. Jadi kita akan bound to our discipline, ethics kita. Bila kita menulis tu memang kita niat kita adalah untuk manfaat masyarakat, bukan sebab niat yang lain-lain. Of all those POVs, pilihlah point yang really sound from scientific point of view. Ya. Walaupun dalam penulisan artikel kepakaran ni, literature review tu taklah si heavy kalau kita tulis artikel saintifik. Tetapi kita still lagi memerlukan some of the references. I'm sure some of you mungkin juga adalah merupakan media influencer kan, tapi perlu ke kita menjadi media influencer untuk kita menulis? Tak semestinya kan. Kita boleh stand kat mana-mana, tak payahlah bersungguh-sungguh dengan apa, unless lah memang you ada produk, bisnes dan sebagainya. Tapi saya just nak syorkan lah, kalau you ada produk dan sebagainya, you must dissociate yourself daripada kesihatan. Pada pendapat saya lah ya, you tak boleh ya, or else nanti you akan ada tendency untuk jual you punya produk dan you akan ada konflik of interest dekat situ. Dan satu lagi yang saya nak highlight hari ni yang menarik minat ialah foto ataupun video yang berkesan lah. Biasanya dia akan membuat something yang menyentuh perasaan. Orang akan bagi rating yang tinggi. Pada pandangan saya sebenarnya foto dengan video ni dia sekejap je impact dia tu. Tapi penulisan tu dia akan berpanjangan. So kalau kita dapat tulis lebih berkesan tu dia akan memberikan impact yang baik lah. Okay, next. So apa yang kita boleh sharekan dengan masyarakat, isu berkepentingan masyarakat, ya, isu popular, isu tersorok yang dilupakan, isu-isu terlepas pandang, isu terkini yang memerlukan highlight. Jika tak ada isu, fikirkanlah skop apa-apa yang mendatangkan manfaat kepada masyarakat. Mungkin you sebagai pegawai sains, ya, you tengok apa, contohlah you nak sharekan dengan komuniti kat hospital, you tengok banyak pembaziran, you tulis sikit tentang tu, apa dia punya implikasi dan sebagainya. Tapi dalam tona untuk sharing information, untuk improve keadaan ya. Sebab bila kita menulis ni kena elakkan dari memberi kritikan. Saya tuliskan nanti dekat situ pantang larang. Okay, next.
Ni ialah isu berkepentingan masyarakat ya. Ni. Ini tulisan saya lah ni. Manfaat cuti kuarantin untuk elak jangkitan. Ni kita pujuk masyarakat. Janganlah pula dapat cuti kuarantin tu pergi bercuti ke Langkawi. Tak boleh. Salah. Jadi ni nak kena remind masyarakat ya. Isu maksudnya kalau still lagi ibu bapa bawa anak-anak ke sana kemari memanglah susah nak stopkan outbreak ni. Okay, next. Ini saya tulis masa ni ada kejadian kes keracunan makanan ya di Terengganu yang makan puding buih tu ya. Sebab peniaga tu dia online ya, online peniaga dia masa PKP kalau saya tak silap ya. Individu yang order tu dia makan puding buih dan meninggal dunia. So saya cadangkanlah supaya ada undang-undang. Ini kita punya cadangan ya untuk akan datang lah. Banyak sangat peniaga-peniaga online sekarang ni yang tak dipantau ya, sebab dalam akta kawalan makanan tu dia ada beberapa peruntukan dan sebagainya. Tapi diorang ni terlepas. Tak ada inspection, tak ada apa tapi boleh berniaga macam biasa. So mungkin ada tambah baik lah pada masa akan datang. Okay, next. Ni isu terlepas pandang. Ni saya ingat dulu masa vaksin kan. Ya. Masa vaksin, diorang suruh vaksin first, frontliners ya. Macam you all lah frontliners ya. Dan juga warga emas ya, mereka-mereka yang ni. Tapi dia terlupa yang young age ni, yang younger age yang mobile ni pergi ke sana ke sini untuk divaksin terlebih dahulu. Masa ni saya suggest ya, kena bagi juga dekat those yang mobile ni sebab dia orang ni jadi punca jangkitan kalau tak divaksin. Dia balik rumah kan, dia kerja balik rumah dia expose mak ayah untuk dapat COVID-19. Ni example. Okay, next. Ni ialah isu buli. Ni dalam khidmat kesihatan. Saya tak tahulah Mang Pegawai Sains ada tak isu ni kan. Tapi ini di kalangan houseman lah masa tu. Dan saya dihubungi sendirilah oleh wartawan untuk tulis sedikit tentang isu ni. Dan kita haraplah ada penyelesaian tentang buli ni. Sebenarnya dua keadaan. Kalau orang tu kompeten, dia tak anggap benda tu buli. Dia anggap benda tu cabaran untuk dibuat untuk lebih baik. Tapi those yang tak kompeten ni jadi isu. Sebab orang lain kalau 10 benda boleh buat satu hari, dia satu buat ni tak habis-habis. Jadi bila orang bagi lagi kerja, dia anggap benda tu bully. Ni antara perception lah. Alright. So nak membetulkan keadaan tersebut. Alright, next. Jika tak ada isu kan, macam you all dekat lab tu, apa you rasa you nak tulis? Mungkin you boleh tulis tentang you punya mesin kan. So ni mesin apa ni? Siapa boleh beritahu? Oxford Nanopore sequencer kan? Sequencer. Mesti ada yang pernah tengok ni ya, Oxford Nanopore ni kan. Tahun saya ingat masa saya mula join universiti, tahun 2001, PCR machine ni muat 2 lab. Nak membuatnya tu muat 2 lab. Tapi ni latest ni muat 1 tapak tangan je. Kan? And then bila kita nak check tu dah tak masuk makan masa berhari-hari. 1-2 jam. Saya tak sure yang ni, saya tak ingat berapa lama ni. Tapi sangat ringkas kalau you nak buat gene population study lah. Tak kisahlah individu ataupun pokok-pokok kan. Yang ini yang kita boleh highlightkan ke masyarakat. Penemuan terkini. Dan sekarang ni kita going for the precision medicine, precision health. Ya. Something yang kita kena educate juga public dan juga kita punya policy maker. Sebab kita dalam bidang kesihatan ni, kita tak mampu nak mencadangkan secara direct sebab kita tak berada di parlimen. Tapi kalau kita tengok di Singapura, di Thailand, dia orang dah advance dah buat population genome study ni kan. Dan kalau dekat UK dah dapat dah findings. I give example like breast cancer treatment kan. Right now dah buat precision punya target punya treatment. Dan tak adalah lagi dalam macam 10-20 tahun dulu kalau orang tu dapat breast cancer, that's it. Memang macam dapat seolah-olah hukuman mati. Sekarang ni dia dah depends on targeted treatment. And then majority survive. Dah being treated as the chronic disease. So a lot of changes nowadays yang mana kita boleh educate public dan mungkin juga dengan education kita tu akan educate one of our policy maker yang nampak perkara ni dan boleh membuat revolusi dalam kita punya perkhidmatan makmal dan juga cara kita rawat pesakit. Okay, next. Ni pantang larang bila kita menulis. Okay, next apa dia ni? Jangan bagi komen negatif ya, pesimis ya. Jangan tulis perkara yang tak puas hati, tak adalah isu politik ya. Saya harap kita ni kadang-kadang berbeza pandangan ya.
terpulang lah you all dekat parti mana. Ya. Tapi sebenarnya semua parti tu dia nak kesejahteraan kepada rakyat. Tak ada pun parti-parti yang akan nak buat something yang tak elok. Ya. Sebab nanti kalau tak buat tak elok, nanti orang tak pilih dia lagi kan. Jadi semua menjurus kepada perkara-perkara yang lebih baik. Jadi kita anggap perkara tu adalah something sinergi yang memberikan input yang baik lah ya pada suasana kerja kita ni. Jadi bila kita nak menulis, biarlah perkara-perkara yang positif ya. Dan saya nak betulkan persepsi ya kita terhadap media, wartawan ataupun orang-orang awam yang bertanya pada kita dekat media sosial kita tentang isu-isu kesihatan. Jawablah dengan baik. Jangan jauhi mereka, jangan block mereka. Kita terus berkomunikasi sebab kita punya niat kita nak communicate. Ya? Dan kita jangan tunjukkan sifat toksik kita kan. Ya? Gunakan bahasa-bahasa kasar. Kita terikut-ikut dengan rentak ya cara mereka deal. Ya? Dan jangan sentuh isu-isu sensitif ya, agama, kaum, gender ya. Dan perkara-perkara yang di luar norma masyarakat ya. Dan kita tak boleh hanya berteori ya. Kita perlu berpijak di bumi yang nyata bila bagi pandangan tu. Saya bagi contoh kan, ya, macam masa COVID-19 tu kalau you all yang follow tengok saya punya komen lah, biasanya saya akan acknowledge ya kesusahan yang Kementerian Kesihatan punya staff lalui. Sometimes diorang ada banyak perkara-perkara yang terpaksa ni. Tapi kalau orang dah tak biasa dengan Kementerian Kesihatan, dia komen dan sebagainya. Alright. So kita kena lihat perkara ni dalam konteks yang praktikal. Elakkan guna bahasa kasar, kesat ya. Guna bahasa yang baik. Kalau you tengok ya dalam mana-mana pun tamadun ya, memang sangat mengutamakan contoh-contoh yang baik ya. Dan juga elakkan ya masa you menulis tu contoh diri sendiri. Jangan contoh pasangan you ya ataupun contoh anak-anak, saya ingat tak berapa bagus ya. You kena buat contoh yang saintifik jugalah ya sebab ni penulisan artikel kepakaran. Jadi bila nak buat contoh tu buat contoh yang really saintifik. Okay, next. Apa dia cabaran? Cabaran nak menulis ni ni yang saya dah sebut tadi kan, nak nulis jurnal, masa untuk membaca, nak cari bahan, lepas tu KPI you, betul ke ni you punya KPI, nak tulis ke tidak, and then on your tujuan niat, and then penyelidikan you ni aktif ke tidak, and then siapa yang nak menulis ni? Kita ke? Ataupun bos suruh kita subcon pula kat orang lain. So nak kena tengok pun ni. Kalau kita nak menulis, then you just proceed. And then untuk artikel kepakaran, I understand that banyak limitation lah ya di pihak kementerian ya untuk menulis ya. Tapi apa-apa pun yang penting kat sini, saya ingat kalau kita menulis untuk manfaat masyarakat tak ada masalah. You can just proceed sebab kita punya tulisan tu bukan nak komen pegawai atasan kan. Kita nak komen siapa-siapa. But as long as kita boleh buat contoh untuk empower community, saya ingat kita boleh je proceed. Okay, next. Dah habis ke? Okay. You pernah dengar tak dulu kan cinta tak boleh dipaksa kan? Macam mana menulis? Boleh ke kita paksa? Menulis boleh kita paksa-paksa ke? Tu yang saya sebut tadi, kita encourage lah penulisan. Sebenarnya penulisan ni tak boleh dipaksa sebab kalau paksa dia tak jadi. Ya? Dia kena datang dengan jiwa yang tenang. Aman tenteram lah. Tapi tak semestinya kita kena ada satu keadaan yang begitu sempurna ya untuk kita menulis. Oh sorry, saya dah overshooting masa. Okay, next. Okay, ni saya sebut sini, perfect time will never come. Ya, maksudnya saya dulu kan masa saya tak tahu tentang tips menulis ni, saya ingat oh nanti saya nak ambil cuti, nak menulis, nak pergi somewhere kan. Tapi sebenarnya masa tu takkan ada ya. So, selalunya kita akan gunakan ruang yang ada. Yang masa yang perfect tu untuk menulis memang tak ada lah. You kena jaga in between. Masa you sibuk tu, you jot down. Masa you tengah teringat tu, you ada buku ke ataupun you write dalam you punya handphone. And then bila you ada masa, then you ambil, you uruskan. Yeah? And then most of the time kita akan bertempur dalam apa saja caranya. Kalau tak tempat kerja, balik rumah. Kadang kalau tak rumah dengan anak-anak, dengan suami, isteri dan sebagainya, ada je perkara-perkara. And then memang you kena ada dedicated time yang memerlukan you untuk sit down kat in between. Ni gambar ni saya tunjukkan kalau you berada temuan on the peaceful place kat dunia ni, kat Mekah ataupun dekat Madinah kan. Tapi biasanya kalau kita pergi tempat ni kita dah tak ingat dah. Kan nak menulis tu dah ke mana kan. Okay. Okay, next. Dan akhir sekali. Ni saya punya artikel terbaru lah saya nak share ni, saya tuliskan semalam. Hari ni dia keluar dekat Malaysia Gazette lah. Ini in response to
tasis or break dekat rompin. Alright. So itulah saja sedikit perkongsian saya dan saya serahkan kembali kepada saudara Ehsan ya untuk sesi Q&A. Terima kasih Dr. Malina atas perkongsian sebentar tadi. Saya buka sesi Q&A kepada mana-mana peserta yang ingin mengajukan soalan kepada Dr. Malina. Anda boleh unmute ataupun boleh sampaikan soalan melalui ruangan chat. Setakat ni boleh ada soalan lah Doktor. Di ruangan chat boleh ada soalan. Mungkin tak ada soalan. Saya rasa tak ada soalan kot. Tapi Okey, tak ada soalan. saya ingin tambah komen lah. Okay. Terutama bagi pegawai sains seperti saya, memang kita terlibat dengan banyak benda di makmal. Kita buat technical work, kita buat test development, kita buat optimization, tapi kita kurang menulis. Kita kurang kongsikan apa benda yang kita buat di makmal terutamanya. Jadi saya harap kepada semua pegawai sains yang terlibat dalam sesi webinar pada hari ini, mungkin inilah satu masa untuk kita mula menulis, kongsikan pengetahuan kita kepada masyarakat. Dan hari ini untuk pengetahuan doktor, kita mencecah seramai 130 orang peserta yang terdiri daripada pelbagai profession. Kita ada pegawai sains, kita ada MLT, ada pegawai perubatan, dan juga saya lihat ada postgrad student yang mungkin dari UPM, student-student doktor Oh, okey. turut Yes. hadir bersama pada webinar pada hari ini. Alright. Dan kepada semua peserta, sebenarnya webinar anjuran ASUM pada hari ini ialah pra-pelancaran kepada satu pertandingan menulis artikel yang akan dianjurkan oleh Persatuan Pegawai Sains KKM, dan kita akan umumkan dalam masa yang terdekat. Saya rasa setakat itu saja pada hari ini. Untuk pengetahuan semua, salinan slide rakaman webinar pada hari ini dan CJ kehadiran akan di-emailkan. Jadi sila isikan borang kehadiran dengan mengimbas kod QR ataupun menaik link yang telah dikongsikan pada ruangan chat. Dan untuk pengetahuan semua juga, rakaman webinar ini akan dimuat naik ke laman YouTube Persatuan Pegawai Sains Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi sekali lagi saya mewakili Persatuan Pegawai Sains mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah meluangkan masa bersama webinar kita pada bulan ini, dan sekalung penghargaan kepada Dr. Malina kerana sudi berkongsi turut sama bersama Persatuan Pegawai Sains KKM pada petang ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam sesi webinar akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Doktor. Ya, saya minta maaf kalau ada kesilapan apalah sepanjang ni. Kekurangan tu yang semua yang baik dari Allah Taala, kelemahan tu dari diri saya sendiri. Terima kasih dan selamat maju jaya semua. Terima kasih semua.